Hey Renio. Lucu. Hey guys, hari ni saya nak review satu smart glasses yang bersaing paling dekat dengan Ray-Ban Meta. Itu adalah brand Renio, brand daripada China. Tapi kalau anda nak tahu, mungkin dia adalah satu kilang yang sama dengan Ray-Ban. Sama sebiji macam Meta. Daripada segi kualiti videonya sama, daripada segi soundsnya sama. Adalah kualiti Renio. Renio ini dikawal menggunakan apps. Download gambar yang anda ambil, video yang anda ambil, semua download melalui apps saja. Dan apps dia pun sangat convenient, senang nak guna, mudah je, tak complicated. Esok sama macam Ray-Ban juga. Ini adalah kotak dia. Ini adalah manual. Yang ni dia punya lens dia. Casing dia ni adalah dia punya power bank juga. Sama macam Ray-Ban Meta yang saya review sebelum ni dalam episod sebelum ni. Boleh tengok macam mana saya review Ray-Ban Meta sebelum ni. Nak orang bermasuk dia tengah charge. Kalau penuh dia akan tukar jadi warna hijau kat sini. Kalau kata casing ni habis bateri, anda perlu guna kabel yang diberikan dan charge-nya direct kepada smart glasses. Yang ni boleh bawa keluar guna satu tangan. Kalau Meta kan bawa keluar guna dua jari. Ni bentuk dia. Buka ada bunyi. Okey, apa lagi yang specialnya? Daripada segi kualiti video sama 1080. Dia ada dua pilihan. Anda boleh record secara menegak macam standard social media sekarang, ataupun anda boleh record secara melintang macam YouTube. Kat sini juga dia ada AI. Anda boleh tanya apa yang ada depan mata anda, dia akan jawab. Cumanya dalam Mandarin. Voice command ni boleh digunakan, cuma dalam Mandarin juga. Jadi anda kena practice lah. Ada button snap gambar, kiri dan kanan ada speaker. Frame ni memang light lah. Sama je macam Ray-Ban Meta juga. Dia ada flash. Nampak? Dia ada flash. Kalau tekan lama-lama hold, tekan then hold, dia akan record. Dia juga mempunyai apps yang anda boleh kawal sama macam Ray-Ban Meta. Walaupun begitu, harganya lebih murah daripada Ray-Ban Meta. Apps pun still dalam mix of English punya language. Kelebihan dia lagi, Renio dia boleh record selama 9 minit.